pergi Subway Big Box and nak pergi kedai buku. So nak ikut tak? Jom. Ruangan untuk kanak-kanak. Haa. Macam tu? Put bedroom first. Tak boleh. So hari ni kita dekat Open Book Access. Dia ada jual buku. Kita boleh duduk kat sini. Tengok ni. I suka vibes dia sebab vibes dia macam very welcoming. Best. Datang tau. Let's go to the next station. Wow, ramai piano. Sedap lah tu. Hebat. Macam you. Your best friend. Macam you dia lah. Eh, sorry, your camera. Banyak nama dia. Lepas tu dapat CD. Dapat ni. Lepas tu masuk section ni ada cafe. Boleh minum kat situ. Sekejap boleh duduk-duduk, buat kerja ke. Yeay, kita orang dah habis pergi bookstore. So sekarang kita orang maybe nak minum air ke, apa makan ke sebab lapar. So let's go. So hari ni I nak tunjukkan macam mana I pakai tudung awal. Macam biasa je, dua ni sama. So yang satu ni kita lebihkan dia. So then dia tak ketat sangat dekat leher and dia rasa macam ada kupu-kupu and airy around.
about a 10. I should fuck her in the best.